Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami kumpulan tujuh iaitu Ohana dari KMA ingin membentangkan tajuk kajian kami Krisis Sistem Kekeluargaan dan Tingkah Laku Moral dalam Era Modernisasi. Tajuk kajian ini untuk memenuhi tugasan berkumpulan kami bagi subjek perhayatan etika dan peradaban iaitu kod UTC 1012 bagi semester 2 ini. Sebelum memulakan pembincangan ini, kami ingin memperkenalkan diri kami iaitu saya, Mimi Nosyazwani binti Lelani bernombor matrik 119-2259. Nama saya Nurul Afifah binti Ahmad Ashri dan nombor matrik ialah 119-2267. Saya Aufa Nabila binti Muhammad Supri, nombor matrik 119-2276. Nama saya Ainun Syafiqah binti Syahruddin, nombor matrik 119-2282. Nama saya Nur Zafira Inani binti Zulkutnai, nombor matrik 119-2284. Sehubungan dengan itu, kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada pensyarah kami iaitu Dr. Adibah Sulaiman Elias Muhammad yang banyak memberikan dorongan serta tunjuk ajar kepada kami bagi menyiapkan tugasan berkumpulan ini. Tidak dilupakan juga kepada rakan-rakan seperjuangan serta ibu bapa yang banyak memberikan dorongan. Sesungguhnya, kerjasama anda amat-amat kami hargai. Pada bab pengenalan ini, kami akan membincangkan tentang krisis-krisis sistem kekeluargaan dan tingkah laku moral dalam era modernisasi. Dan apakah punca-punca yang berlakunya krisis kekeluargaan dan permasalahan yang ada dalam krisis kekeluargaan ini? Antaranya adalah kekangan kewangan, ketidaksefahaman antara suami isteri, campur tangan ibu mertua serta masalah kesihatan. Kata-kata tingkah laku buruk ini menjadi punca berlakunya krisis sistem kekeluargaan pada masa kini. Mari kita bincangkan. Baiklah, kita teruskan dengan objektif kajian. Kajian ini dilaksanakan untuk mengenal pasti tahap kefahaman responden terhadap krisis sistem kekeluargaan dari aspek tingkah laku moral. Kami mahu mengumpul sebanyak maklumat yang mungkin sama ada responden-responden ini cakna atau tidak dengan masalah-masalah atau isu-isu yang sering berlaku di dalam institusi keluarga pada masa kini. Objektif kedua pula adalah untuk menganalisa cara mengatasi krisis sistem kekeluargaan sejajar dengan tingkah laku moral. Di sini kami telah mengemukakan beberapa cadangan atau solusi yang boleh dilakukan oleh individu atau pihak berkuasa untuk mengatasi krisis ini. Dan ini dikuatkan lagi dengan persetujuan daripada responden. Dalam solusi itu telah mengaitkan beberapa tingkah laku moral yang baik dan adakah perbuatan-perbuatan yang baik itu boleh mengatasi ataupun boleh menjadi solusi terhadap krisis ini. Kajian ini dilakukan di seluruh Malaysia. Ini kerana krisis sistem kekeluargaan tidak berkhusus di satu-satu tempat. Sama ada di bandar atau di luar bandar, kedua-dua tempat ini mempunyai kemungkinan yang sama besarnya untuk menghadapi krisis sistem kekeluargaan. Skop kajian pula meliputi rakyat Malaysia yang berumur 21 hingga 50 tahun. Di dalam kajian ini, didapati responden yang terdiri daripada 21 hingga 30 tahun yang paling ramai dalam membantu kajian ini. Mereka adalah golongan yang perlu diberi pendedahan awal tentang krisis sistem kekeluargaan yang akan berlaku apabila mereka mendirikan rumah tangga kelak. Bagi kajian literatur pula, kajian ini dilakukan untuk menengahkan kaitan antara perbuatan moral seseorang dengan krisis yang berlaku dalam sistem kekeluargaan. Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara, LPPKN, telah mengkaji indeks kesejahteraan keluarga di Malaysia kerana sesebuah keluarga itu penting dalam membantu proses pembangunan sosial dan ekonomi di Malaysia. Menurut Prof. Makya Dr. Azizi Yahaya, di dalam jurnalnya yang berjudul Keluarga dalam Pembentukan Moral, ada menyatakan bahawa yang pembentukan moral
dapat dilihat dalam diri seseorang apabila pendidikan nilai moral diberikan kepada anak-anak mereka sejak kecil. Oleh itu, jelaslah bahawa sistem kekeluargaan itu dapat dibentuk jika terdapat nilai-nilai moral yang baik. Bagi metodologi kajian, kami menggunakan kaedah soal selidik bagi memperolehi data yang mencukupi untuk menjawab objektif kajian. Soal selidik ini dapat mengumpul maklumat daripada medium kuantitatif dan kualitatif. Memandangkan dunia kini menghadapi wabak COVID-19, kami menggunakan medium Google Form dalam kaedah soal selidik ini. Borang tersebut akan disebarkan melalui aplikasi WhatsApp kepada seluruh kenalan di Malaysia. Kami juga menggunakan kaedah frekuensi skala Likert di dalam borang soal selidik, iaitu sangat tidak setuju, tidak setuju, setuju dan sangat setuju. Dalam era teknologi yang semakin canggih ini, masyarakat majoritinya mempunyai akaun Google. Lalu, ia membolehkan mereka untuk mengakses kepada pautan borang soal selidik ini. Bagi analisis kajian pula, carta tersebut memaparkan keputusan maklum balas responden terhadap faktor-faktor yang menyebabkan berlakunya krisis sistem kekeluargaan. Majoriti responden bersifat sederhana, iaitu di antara skala 2.34 sehingga 3.66. Hanya satu skor min sahaja yang menunjukkan nilai rendah, iaitu 1.42, di mana mereka tidak bersetuju bahawa semua kerja di dalam rumah merupakan tanggungjawab seorang isteri. Berdasarkan carta tersebut juga membuktikan bahawa kebanyakan responden bersetuju dengan faktor-faktor yang menyebabkan berlakunya krisis-krisis sistem kekeluargaan. Carta seterusnya menunjukkan keputusan maklum balas responden terhadap cara-cara mengatasi krisis sistem kekeluargaan. Majoriti responden masih bersifat sederhana, iaitu di skala 3.24 sehingga 3.66. Hanya satu skor min sahaja yang menunjukkan nilai rendah, iaitu 2.4, tetapi masih di dalam konteks sederhana. Manakala skor min yang tertinggi ialah 3.7, berada di dalam konteks tinggi, di mana ibu bapa sangat bersetuju bahawa mereka perlu mendidik anak-anak mereka dengan didikan agama bermula daripada kecil. Daripada graf tersebut juga membuktikan bahawa majoriti responden bersetuju dengan cara-cara mengatasi krisis sistem kekeluargaan. Secara keseluruhannya, apa yang kami dapat simpulkan bahawa krisis kekeluargaan dan tingkah laku moral amat penting untuk kita titik beratkan pada zaman sekarang, kerana keluarga merupakan salah satu komponen yang penting dalam membentuk akhlak yang baik dan juga tingkah laku yang baik. Seperti yang kita tahu, Islam mempunyai undang-undang perkahwinan yang dinamakan sebagai munakahat yang berperanan untuk memastikan setiap anggota keluarga melakukan tanggungjawab dan juga hak masing-masing. Lain daripada itu, hukum bernikah adalah sunnah seperti yang dinyatakan dalam hadis Rasulullah SAW yang bermakna didikanlah rumah tangga bagi mereka yang mampu dan bagi yang tidak mampu hendaklah kamu berpuasa. Di sini jelaslah bahawa rumah tangga yang bahagia bergantung kepada tingkah laku yang baik, bukan bergantung kepada kemewahan dan juga harta. Di sini, kami lampirkan beberapa kelihatan akhbar berkaitan dengan krisis kekeluargaan dan juga tingkah laku moral yang semakin melingkari kehidupan masyarakat pada zaman sekarang. Itu sahaja daripada kami.
Nurul Ohana sekian terima kasih.